kita ada challenge fee. Selalu kalau dekat Bazaar Ramadan spend berapa ringgit? Usually yo. Kadang-kadang sampai RM35. So kita ada challenge RM10 saja seorang untuk spend. Boleh. Serius ah. Boleh ke fee RM10 tak tu? Tak boleh. Untuk jalan-jalan bazar hari ni, kalau hari tu kita ada sejahtera sebab kita ada bunga. Yeay! Fify Azmi! Hi guys! Fify, kali ni first time kan Fify pergi bazar yeah, kan? Ya, hari ni first time. Kita matchy-matchy pula. Matchy lah, blacky. Blacky! Sweet lah kita. Kan, sekarang ni kita nak tahu lah latest update daripada Fify. So ada latest drama ke, latest project? Macam ada latest film? Wah, wow, amin! Alhamdulillah! Alhamdulillah! Amin! For now, Fify baru habis shoot dengan GS Pictures, Ratu Tantin. Bowling. Buat untuk bulan Ramadan, Fify hanya ambil tally je lah. Fify tak larat lah ambil drama. Apa tip Fify workout masa bulan Ramadan? Okay, kalau untuk you guys out there, kalau nak workout, I prefer bila you bangun tu, terus workout. Because the energy is still there. Tapi dah agak ni macam mana? Pagi-pagi okey lagi. Okay, so far okey lagi. Kalau you set your mind kan, you dah biasa, insyaAllah boleh. Okay, persiapan raya Fify. Okay, jenis macam mana? Beli baju raya last minute ke beli baju raya awal-awal? Oh, Fify last minute. Jenis yang, bukan jenis yang last minute. Dia sebab kita dah tahu kalau apa kita dah plan dengan family kan. So, bila time last-last tu orang pun dah tak ramai kalau dekat shopping mall tu. So kita nak beli online ke, nak pergi mall beli ke, lagi senang lah. Kita ada challenge fee. Selalu kalau dekat Bazaar Ramadan spend berapa ringgit? Usually kadang-kadang sampai RM35 kan? Kadang-kadang macam tak sedar beli kan? Sebab kadang-kadang kita tengok satu juadah tu tengok dah RM10 dah terbang. Lepas tu nak beli lagi untuk mak pula. Jangan lupa adik dekat adik, makan adik. banyak tu. So untuk elakkan pembaziran bulan Ramadan kan, it's all about kita bersederhana, jangan membazir. So kita ada challenge RM10 saja seorang untuk kita spend. Boleh? Serius ah? Boleh ke fee RM10 tak tu? Tak boleh! Kalau Fify beli sate, tak cukup lah duit. Sebab kita nak beli kuih pelita lagi lah. Yang ni berapa lah? RM3. Sekejap lah saya kira. 7. Bang, boleh lah? 7. Eh, tak. 1 je. Boleh, menyeramkan lah. 7. Itu tempat pelita ni? Apa dia satu? 1 box RM3.50, 3 box RM10. 1 box RM3.50. Box, saya ada bajet. Nanti kalau saya beli ni, tak cukup untuk saya nak beli yang lain tu. Macam mana tu? Tak boleh, nanti bajet saya hilang. Tak boleh. Satu RM3 yang beli. Oh, RM3. Ngam. Boleh. Kecing. Tahu menawar dan Munaa tak boleh. Alah, terima kasih. Sebelum bulan puasa ni abang pula yang bagi diskaun, malu saya. Okay, Munaa tak guna lagi RM10 ni. First guna beli bubur lambuk. Yeah. Wow. Oh, cantik lah baju. Takut. Relax sahaja. Sama. Tapi Munaa baru ada satu. Fifi dah ada berapa? Dah dua dah. Fifi dah ada dua. So Munaa ada RM6 lagi. Fifi tinggal berapa? RM4. Ini kedai paling function. RM2. Dia tak ada pusing-pusing. Dia engam. So kita dah beli RM2 ni dapat besar. Saya nak ni. Betul kan? Betul. Kena kadang tak nak? Kalau saya tak beli ni, saya dah beli jatuh. Nak buat macam mana? Kena tahan laksu kan, bulan puasa. Okay, Munaa pilih sebab tadi dah ada macam ni main, yang ni dessert, yang ni air pula. Tapi air dah macam dessert. Laicika. Tapi RM3, penuh babe, penuh. Penuh tau bang. Buang panas badan, panas barang, panas hati, panas telinga, pecah kepala, dahaga air ni lah. Boleh ni jangan kira kat flow era. Betul. Boleh kan? Nanti review saya. Popiah goreng viral. Ni Fify ke? Kali. Saya bagi semua. Ya Allah, janganlah macam tu. Ya Allah.
Alah, macam lagi, tu. Lagi. Apa? Kalau saya cakap saya cuci awak bagi ke cuba tak? Sama je, sama je. Dua-dua sama. Saya cuci tau bukan kali. Wait, tapi yang ni kita tak kira lah kan? Tak kira lah. Kita beli juga yang lain lah. Okay, jom. Okay, jom. Good budget. Dah dah habis dah RM10. Dah habis dah. Fee dia RM2. Apa boleh beli RM2 ni? Samosa daging. Wow. RM2. Ada yang apa RM2? RM2. Kasih habis, kasih habis. Terima kasih, saya beli. Kecing. Alright, dah settle dah RM10 kita orang belanjakan. Apa yang kita orang dapat? Okay, kita start dengan Fifi dulu. Okay. So firstly, Fifi beli tafufa. Tapi ada orang sedekah dadih ni dua. Okay, alhamdulillah. So lagi yang ni tepung pelita. Yang mula ingat tak ada kat sini, tiba-tiba ada. Ada. Ya, tepung pelita. Lepas tu ada laicikan orang bagi. Laicikan orang bagi. Alhamdulillah, okay. Syukur. Lepas tu karipap dua. Empat. Empat untuk ringgit dengan samosa. Dua. Settle RM10. Settle. Malam ni mama makan besar. Okay, Munaa pula. Munaa beli bubur rambut. Ni kira macam main lah. Lepas tu ni ada kuih. Ni apa, apa tadi? Mula-mula ingat kuih koci. Bukan lah. Bukan. Kuih pulut. Ni pulut inci kot. Ni. RM2. Dua. Agak-agak. RM2. Hijau, agak-agak hijau. Seri muka, ringgit. Macam seri muka. Bukan lah, macam kuih santan je tu lah. Okay. RM2. Lepas tu, ni lah cita. Yeah, RM3. Settle RM10 berbuka puasa. Baiklah, kalau mengikutkan jumlah berbuka puasa, yang mana yang paling kenyang, of course lah, Fifi kita. Amin, alhamdulillah. Yay. Thank you. Oh, macam ni paling banyak orang tu lah menang. Ya. Yeah. Okay. Cantik. So, Thank you guys. So guys, RM10 macam boleh dapat. Macam boleh dapat. Betul. Tak payah nak spend sampai RM35 ke apa kan. Guna ni. Jangan guna ni. Ni nak su ni. Nak su.